Okey, ini contoh soalan. Soalan dia 2592 bahagi 12. Okey, ini kalau nak jawab dengan menggunakan bentuk kotak. Ada banyak panggilan cara tapi saya mudahkan untuk kita sebut bentuk kotak lah. Okey. Ini yang nombor yang kita nak bagi, nombor yang kita sifir dia, sifir 12. Nah, ini pula nombor yang kita nak bagikan. Setiap nombor satu kotak. Satu kotak. Pastikan dia rapat dengan garisan di tepi. Rapat dengan garisan di tepi. Okey, sifir ni tadi yang telah saya tunjukkan mesti wajib ada untuk murid boleh jadikan rujukan. Okey, sekarang ni nak jawab. Tengok dulu yang pertama. 2. 2 ada ke tidak dalam sifir 12? Yang paling hampir pun ada 12 kan, tapi mesti pilih nombor yang lebih kecil daripada nombor yang di sini. Jadi di sini tak ada. Kalau tak ada, kita letak sifar ataupun kosong. Bawah pun kosong. 2 tolak 2 tolak kosong 2. Setiap kali ada baki, bawa naik atas baki dia. Maka daripada 5 tadi jadilah 25. 25 ada tak dalam sifir 12? Tak ada kan. Yang paling hampir 24. Mesti ambil nombor yang bawah daripada 25. Tak boleh lebih daripada 25. Jadi yang paling hampir dan bawah daripada 25 adalah 24. 24 tempat yang ke 2. 1 2. Jadi tulis di sini tempat yang kedua tadi kan. Sini tulis 2. Okey, tadi 24 kita letak di sini. 5 tolak 4 1, 2 tolak 2 sifar. Ada baki kan, bawa naik atas. Okey, anak panah ni terpulang lah. Nak buat ataupun tak nak terpulang. Ni saya cuma tunjukkan dia. Okey, jadi 19. 19 ada tak dalam sifir 12? Tak ada kan. Yang paling hampir adalah 12. Kenapa tak boleh ambil 24? Sebab 24 dah lebih daripada 19. Jadi ambil 12. 12 tempat yang ke pertama. Jadi tulis tempat pertama di sini. Dan tempat pertama tadi adalah 12 kan. Okey, 9 tolak 2, 7. 1 tolak 1, sifar. Ada baki kan, bawa naik atas. 72. 72 ada tak dalam sifir 12? Tengok. Okey, ada 72. 1, kita tengok tempat ke berapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tempat yang ke 6. Tulis di sini 6 dan 72 di sini. Okey, 2 tolak 2 sifar, 7 tolak 7 sifar. Jadi dah selesai. Jadi jawapan dia adalah 216. Ini kalau nak jawab guna kotak. Okey, seterusnya saya akan tunjukkan yang bentuk lazim.